Jadi dah 51 tahun dia kata, why I waste my umur ni dengan kelapa sawit. Jadi jual dadah. Jadi lumayan, begitu lumayan dan lukratif. Itu sebabnya dia sanggup meninggalkan kerja dia di Johor tu dan menjual dadah di kawasan Lembah Kelang ini. Dan kita dapati bahawa dadah-dadah yang dia jual ni adalah jenis minuman yang boleh dipakai guna terus. Maksudnya bila mancuh dalam air, terus boleh kacau, terus boleh minum. Ha, dapat kick daripada itu. Dan kebanyakan pack-pack minuman ini dia campur dengan ecstasy, di mana ada kick sikit lah, supaya orang kata apa, bila minum tu boleh berkhayal dan berhibur dengan lebih, dengan apa nama, tidak ada limit, no limit.